Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome. Uh, saya ucap selamat datang kepada semua sahabat-sahabat yang baru masuk. Uh, hopefully everybody dah done with dinner, dalam keadaan tenang, sesuai untuk mendengar uh, cerita sirah kita hari ini, insyaAllah. Sementara kita tunggu kawan-kawan, boleh uh, uh, di ruang chat ni komen uh, dari mana ataupun kongsikan apa yang dah mungkin bermanfaat dapat daripada sesi yang pertama. Uh, sesi yang pertama kita kita cerita tentang perangan al lah, ahzab ketakutan yang uh, <coughs> maha dahsyat apa lesson yang belajar daripada episod tersebut dan hari yang sudah baru ni kita lihat kepada perjanjian Hudaybiyah uh, hero kalah dulu dan uh, yang terakhir hari ini kita nak tengok uh, Biduk lalu Kiambang bertaut Is a very uh, Deep uh, Malay uh, Kita panggil apa Peribahasa uh, Yang bermaksud selepas berkelahi Selepas berlawan Kemudian bersatu balik Kemudian uh, <coughs> Kembali bertaut lah Jadi sementara kita tunggu ni Jangan segan-segan boleh komen je Ataupun boleh tulis je kat ruang chat tu uh, We are not going to <laughs> Buat apa-apa yang Memalukan ke apa-apa tak ada So kita mungkin akan mula Macam biasa dalam seminit dua Kita sementara tunggu kawan-kawan kita masuk Okay ada sesiapa yang nak drop comments Ini Dr. Haris Rosiza Kita punya principal di hijraat Dia adalah mudir yang <tuh> Mengajar anak-anak so, Belajar sirah dan mengajarkannya Assalamualaikum. Ah ya saudara Hazuan dari mana tu? Dari Istanbul ke? Baru semalam kesempatan berjumpa dengan uh, kepimpinan daripada Turki di Yunus Emre Cultural Institute. <coughs> Masya-Allah uh, daripada London. Allah. Teknologi menghubungkan kita. Assalamualaikum. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Eh, yeah, for the uh, minggu yang lalu kita uh, kelas yang lalu kita ada tanya feedback. So we haven't received much feedbacks. So menyebabkan uh, kita pun agak ber, uh, bersangka-sangka lah, what would be the improvement yang kita nak buat. <coughs> uh, jadi mungkin kali ni ini, ini episod akhir dan lepas ni we need to work on new, new, new projects lah, new, uh, new what new content. So boleh bagi feedback, boleh bagi idea and what you want to continue to learn. So aku ustaz siri kedua dan yang hari ini tak masuk YouTube ke masuk. Ha siri yang kedua akan di-upload paling lewat esok ataupun uh, link tu akan dihantar paling lewat esok dan uh, rakaman hari ini juga akan di upload. <coughs> Adakah Ramadan depan temanya akan jadi sirah? Tak tahu. Kita kena collect uh, ideas and recommendation lah daripada kawan-kawan. Kalau ramai yang nak sirah, then we will think how to do it. What would be the best <coughs> approach? Okay, saya so rasa insyaAllah kita boleh mula kawan. Eh? <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل من لساني يفقه قولي أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat datang saya ucapkan kepada sahabat-sahabat daripada merata tempat, bukan hanya di Malaysia, bukan hanya di Semenanjung, di Sabah, Sarawak, juga daripada benua-benua yang jauh. daripada Eropah, London, Istanbul dan banyak lagi tempat rakan-rakan yang mengikuti bersama dan saya juga mengalu-alukan kalau sesiapa yang nak buka kamera, dia akan lebih <coughs> memeriahkan suasana supaya nampak macam bukan di konti radio saya bercakap seorang, so saya nampaklah expression muka mungkin dah boring tu saya mungkin bagi cerita fun fun sikit uh, if possible kalau tak no worries no worries saya tahu ada yang mendengar sambil menidurkan anak sambil menyiapkan <coughs> masakan untuk esok dan sebagainya no worries okay. uh, pada sesi yang lepas selepas kita cerita tentang bagaimana uh, Nabi SAW seorang ke seorang pemimpin yang menunjukkan contoh he is willing to be alone maksudnya walaupun kesemua pengikutnya pada ketika itu tak dapat nak faham nak dapat hadam tapi apabila nabi certain dan ini adalah the right thing to do dan nabi SAW stick and and berpegang kepada pendirian tersebut dan itu sebenarnya antara kualiti pemimpin-pemimpin hebat dalam dunia ni kalau pemimpin tu hanya mengikut pengikutnya dia sebenarnya by definition bukan leader lah sebab <clears throat> dia being put in a position tapi dia jadi follower kepada followers dia and tak ada stance tak clear dan tak make that decision call sometimes you have to make that call that everybody is not happy uh, dan Nabi SAW memperlihatkan ke teguhan uh, kepimpinannya. Dan juga kita nampak Nabi SAW bagaimana Nabi handle situasi yang kalau uh, kita ada satu dua orang pun yang sedang kehilangan kawalan emosi dengan perkataannya, dengan body language-nya pun dah susah nak kawal. Nabi waktu itu handle 1,400 orang. Angry man. <coughs> Dan bagaimana Nabi SAW uh, kemudian melepasi fasa itu dengan nasihat juga daripada isteri Nabi SAW, Ummu Salamah yang we call her radhiyallahu uh, anha ummul uh, mukminin a genius waktu yang tegang begitu nasihatnya simple tapi tepat kepada situasi tersebut dan problem solving sebab uh, ada juga sebelum ni saya pernah baca bahawa <tuh> selalunya bila isteri datang mengadu kepada suami dia lebih kepada nak meluahkan perasaan dan bukan nak tunggu diberikan cadangan solusi So bila orang lelaki dengar dia asyik nak bagi solution, orang perempuan rasa tak unheard, tak tak didengari. Bagilah saya cerita dulu, fahamlah dulu saya nak nak luahkan perasaan ni. Sebaliknya bila seorang pemimpin macam Nabi SAW dan isu tu adalah isu pergolakan politik, pergolakan kesatuan emosi dalam uh, gerombolan tentera Islam. Nabi SAW bila pergi kepada Ummu Salamah, Ummu Salamah tahu Nabi SAW perlukan the most practical solution dan dia straight bagi solution yang Alhamdulillah kemudian solve the problem. Sebelum mereka berangkat, pulang ke Madinah, saya tak saya ingat saya tak cerita dalam sesi lepas, mereka sembelih unta-unta yang dibawa, yang dihias dengan loceng, dengan ribbon, dengan colour semua tu. Still, walaupun mereka tak dapat kerjakan umrah, mereka sembelih uh, cukur dan sembelih dan mereka hantar daging tu sebenarnya masuk ke Mekah juga. Orang Mekah dapat benefit makan daging dan sebagainya tapi Nabi hantar unta yang pertama Nabi sembelih dan Nabi hantar ke Mekah adalah sebenarnya unta Abu Jahal. Unta Abu Jahal yang didapatkan pada waktu ketika Abu Jahal dibunuh dalam perang Uhud. Unta dia was taken dan waktu itu orang kenal itu unta Abu Jahal. So macam hari ini kita kenal uh, pemimpin politik tertentu pakai kereta apa. Dia punya <coughs> number plate apa. So that was a very subtle signal yang Nabi hantar kepada Quraisy. Dan Quraisy actually rasa macam <coughs> dia orang pun dia, orang rasa dia orang menang dalam perjanjian Hudaybiyah tu. Tapi that sign was not a good sign. Nabi hantar as a signal, remember. Ini adalah untuk Abu Jahal, your your highest leader yang mati di tangan tentera umat Islam. So Nabi SAW kemudian berangkat dan kita cerita bagaimana turunnya surah al fath inna fatahna laka fathaman mubiin dan <coughs> menarik juga bila sebab saya try to reach out to few friends nak tanya apa mungkin improvement dan ada yang cakap agak rasa uh, gerun dengan part yang uh, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an melontarkan perkataan yang saya sebut agak agak mencarut begitu uh, dan of course reason cerita itu bukan nak membesarkan -besarkan perkara yang yang begitu tapi kita nak bagi tahu uh, in a very specific situation the tense was really intense dan Abu Bakar nak hantar signal kepada orang yang datang tu Urwah bin Mas'ud itu yang kemudian kita sebut radhiyallahu an waktu tu didatang dengan jarum-jarum perpecahan dia nak ganggu saiki umat Islam yang dah letih yang dah stress waktu itu dan cuba nak spark perpecahan so Abu Bakar was very sharp waktu tu dan dia melontarkan perkataan itu dalam konteks a very extraordinary situation <coughs> untuk menghentak ataupun menghenyak apa yang Urwah sebut tu sebagai something yang sangat jijik sangat jijik sangat kotor sebab tu kalau kita lihat general rule dia default setting dia Nabi SAW tak suka dan para sahabat juga tidak demikian apabila mereka bercakap perkataan mereka indah, baik, sopan. Dan ada satu hadis Nabi SAW penting untuk saya sebut dalam konteks ini. Satu ketika Nabi SAW dengan Abu Bakar Siddiq sedang duduk dan ada orang kafir datang dan menghina mencaci mereka. Awal-awal tu Nabi SAW diam dan Abu Bakar pun diam sahaja, tidak respon. Dan sampai satu point, Abu Bakar rasa this is crossing the line, dan Abu Bakar rasa emosi dia dah uh, mendidih dan dia balas komen tersebut dan apabila dia balas, Nabi SAW tiba-tiba bangun dan berjalan, meninggalkan tempat tersebut, dan Abu Bakar rasa macam dia ke yang tersilap, so dia, dia pun bangun pergi kepada Nabi SAW dan tanya Rasulullah apa yang berlaku Nabi SAW sebut, tadi waktu kita duduk dan mereka mencaci, menghina kita, dan kita tak balas malaikat turun dan membalas bagi pihak kita malaikat membalas cacian tersebut. Tapi the moment that you uttered a word, replying, membalas kepada cacian itu, malaikat tadi pun pergi, sebaliknya syaitan yang datang untuk merancakkan lagi perbalahan itu. Sebab tu always remember bila kat social media orang orang provoke, trigger, buat kita rasa trigger dengan kadang-kadang very subtle kan orang datang letak smiley yang uh, menyindir dan You know sekarang ada GIF and what not. Uh, macam kita belajar sebelum ni. One a character is defined by how he controls himself. Especially during uh, emotional outburst. Especially anger. Especially anger. So that is a kind of training lah yang kita kena lalu. Dan uh, itu penting untuk saya sebut. Supaya tak ada orang yang tiba-tiba anggap itu sebagai dalil untuk uh, menggunakan perkataan-perkataan yang tidak wajar. So Nabi SAW balik pergi semula ke Madinah. Siapa ingat perjanjian tu apa isi kandungannya? Kalau kita summarize ada empat. Yang pertama aman 10 tahun dalam waktu ini. Mana-mana kabilah boleh melakukan perjanjian pact sama ada dengan umat Islam ataupun dengan uh, Quraisy dan kedua uh, semua kabilah yang ikut perjanjian ini pact dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atau dengan Quraisy tertakluk kepada larangan berperang selama 10 tahun. Mana-mana pihak yang cetuskan peperangan Walaupun bukan specifically Nabi SAW, tapi kaum ataupun kabilah ataupun bani yang telah melakukan janji ataupun kontrak dengan Nabi, maka perjanjian itu akan ter terlanggar. Yang kedua, bila datang orang Islam daripada Mekah pergi ke Madinah, wajib dipulangkan. Sebaliknya, kalau Mekah daripada Madinah pergi ke Mekah, tak boleh pulangkan. Dan... Uh, Antara yang penting juga adalah mereka tak boleh kerjakan umrah pada tahun ini sebaliknya datang balik tahun depan dan hanya diberikan tempoh masa tiga hari dan orang Quraisy akan keluar. So ingatlah itu penting konteks perjanjian itu berat sebelah Nabi SAW kemudian sign dengan request-request yang annoying daripada Suhail bin Amr kemudian sahabat Abbas dan mereka balik the first event yang start berlaku selain Abu Jandal Abu Jandal tu just right after signing uh, the document Nabi SAW rayu, Abu Jandal kemudian diheret balik dan dimasukkan semula ke dalam tahanan, penjara di Mekah tapi ada seorang lelaki ini yang bernama Abu Basir, okay, ingat watak ini Abu Basir dia berjaya meloloskan diri daripada Mekah dia pergi ke Madinah dan dia stay beberapa hari di Madinah sehingga kemudian Nabi SAW perasan keberadaan dia di Madinah Nabi SAW beritahu ini sebenarnya melanggar perjanjian dan belum sempat apa-apa uh, berlaku memang Quraisy pun dah hantar dua orang wakil untuk datang dan bawa balik Abu Basir ni kembali ke Mekah. So Abu Basir pun buat buat rayuan macam mana Abu Jandal buat. Dia kata aku luluskan diri daripada musyrik pergi kepada orang-orang beriman malah kamu melepaskan aku balik semula dan kau tahu aku akan ditorture dan sebagainya. Nabi SAW sebut perjanjian adalah perjanjian kita tak boleh langgar perjanjian ni. Sebab tu Nabi SAW, kita belajar dalam sirah, Nabi ada banyak tricks, Nabi ada banyak move-move yang mengelirukan lawan, tapi Nabi tak pernah khianat walau sekali. Mengkhianati mana-mana perjanjian adalah bukan daripada Islam dan tidak ada ruang untuk menjustify ataupun menerima ia dengan apa alasan sekalipun untuk khianat. So Abu Basir ni dihantar balik. Bila dalam perjalanan balik ni, dua orang Quraisy yang bawa di balik ni, diorang ni ada pedang yang very legendary design dia cantik. Uh, kalau kita bayangkan ada keris lah, keris yang mungkin dinisbahkan kepada pejuang ataupun era-era tertentu. So Abu Basir ni memang dah fikir macam mana nak trick dan dapatkan keris tu ataupun pedang tu. Dikatui cantik ah dan dia, orang tu pun start bila Abu Basir ni pandai sembang radhiyallahu an. Eh? Dia pandai main emosi orang tu sampai orang tu rasa macam, "Oh, seronoknya dia duk puji aku dengan pedang aku ni." Sampailah bila dia dah macam agak terawang-awangan dengan pujian-pujian sebab itu bahaya sahabat-sahabat hati-hati -sahabat. uh, dengan pujian-pujian yang melambung yang tidak semena-mena dia ibarat pisau cukur yang diletakkan di leher kalau Omar Khattab kalau orang datang puji dia dia ambil pasir dia baling kata jangan uh, you don't test me uh, so it's dangerous so dia buat apa dia kata boleh tak aku nak tengok pedang kau yang begitu hebat ni So dia tadi tu yang tengah escort bawa balik Abu Basir ni somehow tak perasan itu borang kali trik dibagi dapat je Abu Basir Abu Basir bunuh terus dia. <coughs> so tinggal seorang lagi seorang lagi lari takut kena bunuh. Abu Basir ni balik semula ke Madinah bagi tahu Rasulullah aku dah buat apa yang aku dah buat lah. Dan bila Nabi dengar tu Nabi kata ya Allah kau ni boleh bawa satu masalah besar ni sebab apa yang dia buat tu boleh mencetuskan pelanggaran perjanjian Hudaibiyah yang besar itu, yang penting itu. So Nabi kata, kau tak boleh berada di sini dan dia faham. Oh, okay. Dia dapat tangkap dah. The essence memang Nabi tak nak langgar dan Nabi nak protect perjanjian tersebut. So dia pergi duduk di satu tempat, hari ini kita sebut Jeddah, dia buat settlement baru. So yang tadi Abu Jandal yang kena heret balik semua tu, mereka berjaya meluluskan diri. Mereka tak pergi ke Madinah, mereka pergi ke tempat Abu Basir ni. Semakin hari semakin bertambah sehingga jadi 70 orang orang Islam dan dalam perjanjian tersebut tak boleh pergi Madinah tapi dia orang kata kita tak pergi Madinah. Kita buat settlement baru dan dia orang buat settlement itu di laluan Quraisy bawa barangan dagang. So Quraisy janji sign tu bagi tahu 10 tahun tak ada perang ni Quraisy tak fikir panjang perjanjian tu hanya dengan Madinah dengan orang Islam di Madinah. So Nabi bagi tahu kami tak ada kaitan dengan Abu Basir punya aktiviti kami tak pantau dia kami pun tak terima dia di Madinah. So menyebabkan apa? Setiap kali barang dagangan orang Quraisy yang baru je rasa macam nak pulih balik ekonomi sebab ada perjanjian ni, setiap kali lalu tu kena kena serang oleh kumpulan Abu Basir ni. So pening Quraisy uh, dengan keadaan ni, lalu Quraisy sendiri yang pergi jumpa dengan Nabi SAW alaihi bagi tahu disebabkan perjanjian yang bagi tahu kamu mesti pulangkan balik orang yang masuk Islam dari Mekah ni menyebabkan mereka buat settlement baru pula dan tak pergi Madinah dan tak juga balik ke Mekah jadi kami minta supaya klausa ini, klausa kena pulang ni kita batalkan. Kau terima je lah 70 orang ni supaya kami bolehlah berdagang. Kalau tak, itu pun tak tak jalan. Dan Nabi SAW setuju dan Nabi SAW hantar mesej kepada Abu Basir dan 70 orang sahabat yang ada di sana untuk balik ataupun tinggalkan settlement baru di Jeddah tu pergi semula ke <coughs> ke Madinah tapi dalam perjalanan baru sampai mesej tu belum sempat bergerak ke Madinah Abu Basir meninggal dunia di situ dan kalau kita baca buku sirah diceritakan kemudian dibina satu masjid sebagai memori kepada Abu Basir dan itu salah satu cara bagaimana Allah SWT membuka jalan kepada orang Islam yang tersepit dengan perjanjian itu yang mereka tak boleh pergi dan join Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay so in between this story sehingga fatul Makkah literally eh yeah. literally ada 7 hingga 8 jam content yang kita boleh cerita. So I'm I'm letting you know kita adalah kita akan skip those huge body of stories tu perang Khaibar, perang Mu'tah, so many things happen dalam tu. So, kita pergi sebab kita nak fokus kat trilogi kita ni. Apa yang berlaku, kita kena ingat perjanjian itu akan terbatal kalau ada mana-mana pihak yang buat slack. So ada satu kumpulan Bani Khuza'ah ni dia dah buat pact dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan perhubungan ini dah wujud sejak zaman datuk-datuk moyang Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi antara uh, Bani Hashim dan juga dengan <coughs> Khuza'ah ni dan hubungan itu diri -re rekindled kan macam sekarang lah bila ada pemimpin baru dia jumpa duta-duta negara lain dikatakan kita nak pereratkan lagi hubungan diplomatik kita nak Uh, kita nak bawa diplomasi relationship kita ni ke level yang baru. So that's what happened lah Bani Khuza'ah uh, buat pact dengan Nabi SAW. Dan ada satu lagi nama dia Bani Bakr. Bani Bakr ini adalah allies kepada Quraisy. Apa berlaku? Ada konflik yang berlaku menyebabkan Bani Bakr ini telah menyerang Bani Khuza'ah. Kalau dia serang sendirian sahaja pun dah boleh trigger perjanjian tu. Tetapi apa yang berlaku sebaliknya Quraisy pun terlibat di belakang. Kat depan memang tak nampak. Kat belakang rupanya dia memang supply senjata dan dia supply orang untuk sama-sama join dengan Bani Bakar ni dan serang Khuza'ah sehingga menyebabkan 20 orang, kanak-kanak wanita pun terlibat dibunuh. So bila berita ni jadi headlines, breaking news di seluruh Jazirah Arab, apa berlaku? Abu Sufyan, Ingatlah Abu Sufyan siapa? Abu Sufyan adalah pemimpin tertinggi Quraisy. Kita ingat dia yang kepong al-Ahzab, dia pemimpin terpenting dia dalam perang Uhud. Sebelum tu ada Abu Jahal tapi bila Abu Jahal mati dan sebagainya, dia adalah wajah baru ataupun sinar baru untuk Quraisy, dia menjadi pemimpin terbesar. Abu Sufyan straight hantar bukan straight dia sendiri pergi ke Madinah dia pergi dan dia nak cuba merayu kepada Nabi SAW supaya kita cuba settlekan isu ni jangan sampai perjanjian ni terbatal. So bila dia pergi dia jumpa Nabi SAW Nabi SAW tak jawab apa. There is no negotiation anymore. Kalau ini dah berlaku perjanjian ini terbatal. Dan Abu Sufyan sampai merendahkan dia. The gesture dia sendiri pergi daripada Mekah ke Madinah sudah tunjukkan dia ada di lower hand dia ada di pihak yang lebih lemah, lebih rendah. Di merayu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tak jalan. Kemudian dia pergi jumpa dengan Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar pun tak layan dia. Pergi kepada Omar. Omar pula kata, kau ingat at this point of time aku nak tolong kau. Aku kalau ada apa-apa senjata sekarang ni, aku dah dah settle off dengan kau ni. So Omar Al-Khattab pun tak layan. Kemudian bayangkan ini seorang pemimpin yang besar, ada jawatan, pengaruh, terkenal di seluruh rantau, dikenali oleh raja-raja besar daripada empire-empire empire lain pergi begging, literally begging, merayu-rayu supaya ada tak siapa-siapa yang boleh tolong pujuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk tidak proceed dengan consequences daripada terbatalnya perjanjian Hudaybiyah ni. Ini hanyalah setahun setengah selepas perjanjian itu di Menterai, So kemudian dia pergi kepada Ali radhiyallahu an. Ali ni mungkin dia ada hubungan kekeluargaan dekat dengan Abu Sufyan. So dia mungkin lebih baik dilayan dia kata tak ada apa sangat sebenarnya kita boleh buat dia bagi alasan-alasan dengan sopan lah. Dirayu pula kepada Fatimah. Kemudian dirayu boleh tak gunakan Hassan ini, anak kepada Ali dan Fatimah, cucu Nabi SAW. At least hantar dia, ini kesayangan Nabi ni, pujuk Nabi bagi tahu, at least tolong lepaskan aku, tolong kita tolong settle benda ni, somehow kita boleh cari penyelesaian. Dan semua itu kemudian tidak dilayan. Dan kemudian Ali bagi satu cadangan. Ali kata, kalau nak cuba, maybe last attempt, pergi kat masjid, dan buat announcement tanya ada tak siapa-siapa kabilah-kabilah daripada orang Islam ni yang nak bagi perlindungan kepada engkau waktu balik ataupun waktu di Mekah nanti dan dia pergi buat announcement seorang pun tak layan it was so embarrassing sangat memalukan dia dan kemudian dia buat apa apa yang berlaku kat sini agak susah kita nak cerita full sebab ini ada history 15 tahun lepas anak kepada Abu Sufyan Ummu Habibah nama dia Ramlah Ummu Habibah bila sebut Ramlah ni teringat ustazah saya yang pertama mengajar ngaji tu umur lima tahun dulu. Nama dia Ustazah Ramlah. Kemudian dia ajar juga di sekolah Islam Hidayah tu. Kemudian saya tak tahu di mana dia kalau dia ada moga-moga Allah SWT merahmati dan mengganjari dia. orang yang mengajarkan selain mak saya dan dia orang yang mengajarkan Alif Bata pada waktu itu. So Ramlah ni, Ummu Habibah ni dulu dah berkahwin dan hijrah ke Habasyah. Daripada Habasyah tu, lepas peperangan Khaybar, Nabi SAW hantar mesej bagi tahu balik dan waktu dia di sana lagi apabila Ummu Habibah kematian suami ini anak Abu Sufyan eh? Nabi SAW sendiri mengahwini ini Ummu Habibah dan perkahwinan itu dilakukan secara jarak jauh kita baru mungkin experience waktu PKP orang kahwin pakai Skype kan? so Nabi SAW waktu tu lagi dah buat lah, tapi bukan pakai Skype pakai utusan message dan yang menjadi wakil Nabi SAW dan buat walimah di Habasyah sana adalah An-Najashi radhiyallahu anhu nabi sendiri buat solat jenazah ghaib apabila najashi meninggal dunia so dia datang dan dia ada di Madinah bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam so Abu Sufyan teringat anak dia yang dah 15 tahun dia tak jumpa so dia kata this would be the last super last chance untuk aku try to secure supaya tak trigger pelanggaran Hudaybiyah ni kalau if there is any ruang untuk buat sesuatu dia pergi dia masuk ke dalam rumah Ummu Habibah dan jangan bayangkan rumah tu macam rumah besar dulu uh, isteri-isteri Nabi SAW, rumah tu adalah bilik lah. Literally bilik yang mungkin lebih kecil lah daripada sebahagian bilik air kita ni. Very small space. That's how they lived back then. So, dia pergi. Apabila uh, Abu Sufyan nak duduk ni, ni ayah ni. Ayah dengan anak perempuan ni. Dah lama tak jumpa dan sebagainya. Ummu Habibah cepat-cepat ambil alas duduk dan lipat letak tepi. Dan Abu Sufyan macam bingung. Uh, apa yang kau buat ni? Adakah alas duduk ni sangat baik dan aku tak layak duduk atas dia atau aku ni sangat baik tak layak atas duduk tak layak duduk atas uh, alas duduk ni? So Habibah kata engkau ni dalam musyrik. Ini tempat duduk Nabi SAW. Kau tak layak duduk atas alas ni, duduk atas lantai. Dan itu sendiri sudah begitu embarrassing dan memalukan dia. Dan sampai dia kata, engkau ni dah kenapa? Apa yang dah na apa yang Muhammad buat sampai engkau begini uh, sikapnya dan dan itu antara pendirian dan pembawakan para sahabat nak tunjukkan signal yang kuat bahkan ada riwayat dalam buku sirah sebut dia bagi apa benda yang kau halang kau lagi untuk masuk Islam after all of this apa lagi yang menghalang tapi ego dan juga keyakinan Abu Sufyan terhadap apa agama dia sembahan berhala dia itu begitu kuat keras sehingga dia tak batch dia tak dia tak tukar pendirian dia last kali dia balik di balik dalam keadaan malu dan diberitahu kat Quraisy, Quraisy pun rasa sangat malu sehingga dia tanya Quraisy tanya kau betul-betul pergi kat masjid dan buat announcement. Bagi tahu siapa yang nak lindungi. Dia kata, "Ya, aku buat." Dia kata, "Memalukan." Dan Abu Sufyan kata, "What option I had? Tak ada option dah. Kau duduk sembang ni, duduk kat Facebook, duduk type-type ni banyak sembang ni. Cuba kau pergi settle, boleh? Tak ada, tak boleh buat apa." That was the last option, last resort. Tak ada apa-apa dapat dibuat. So Nabi SAW bila dapat faham the whole situation ni, this is the time untuk pergi dan conquer Mekah. Perjanjian tu terbatal dan army Nabi SAW, tentu Nabi SAW juga sudah berkembang sebab sepanjang perjanjian Hudaybiyah ni ada, Nabi SAW telah berlakukan banyak engagement dan sangat ramai kabilah-kabilah yang datang dan buat pact dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan itu juga mengukuhkan kedudukan politik, kestabilan politik itu di rantau tersebut menyebabkan bisnes dan juga wealth di Madinah juga bertambah. Ada banyak story uh, snapshot snapshots bagaimana harta dan uh, kekayaan bertambah di Madinah sehingga umur Aiman misalnya pergi ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biasa tak dengan Nabi pernah buat satu joke dia mintakan kepada Nabi boleh tak Rasulullah aku nak dapat satu unta kan dia daripada dulu miskin dan sebagainya ni sekarang dia harta banyak sikit boleh tak dapat satu unta Nabi berkata aku hanya akan bagi kau anak unta dan mula-mula dia mencebik oh, apa aku ni maksudnya jusasi kan paling kurang grade 58 apa bagi anak unta kemudian dia fikir sekejap dia faham oh, Nabi sebenarnya nak gurau dengan dia nak bagi tahu semua unta adalah anak unta kan so kemudian Nabi memberikan kepada Umar Aiman nak tunjukkan prosperity yang berlaku waktu itu di Madinah. So bila perjanjian ini terbatal Nabi SAW fikir this is the right time to do what we need to do tapi Nabi SAW ni seorang strategis yang sangat berhati-hati apabila nak buat apa-apa move Nabi fikir dua, tiga step ke depan. So Nabi tak semena-mena pergi buat announcement. Okey, orang Islam semua berkumpul. Kita nak pergi Conquer Mekah Tak Semua orang macam tu nanti nanti apakah move Nabi SAW Quraish pun ternanti-nanti What is the next? So MOU dah terbatal Apakah berlaku lepas ni? So Nabi SAW nak masuk ke Mekah Dalam keadaan Quraish tidak bersedia Secara senjatanya Untuk resist So Nabi nak divert attention dulu Nabi hantar 8 orang Satu tim Pergi ke utara Dan Nabi rahsiakan Plan Nabi ni daripada semua orang. Abu Bakar As-Siddiq pun tak tahu. Aisyah radhiyallahu anha pun tak tahu. Sehingga Abu Bakar pernah pergi ke rumah Aisyah dan tanya, ini tengah bersiap ni, kita nak pergi ke mana ni? Nabi beritahu bersiap tapi Nabi tak beritahu pergi mana. Dia ada beritahu ke nak pergi mana? Aisyah radhiyallahu anha RA kata, aku pun tak tahu Nabi nak pergi mana. So Nabi really kept the secret close to his chest. Sebab dia tahu mungkin kalau beritahu seorang dua orang ni, tak tak susahlah nak kemudian ni lah macam kita lah rahsia kan jangan beritahu siapa-siapa dia pun beritahu orang lain rahsia kan jangan beritahu siapa-siapa end up semua orang tahu apa yang rahsia tu tapi semua orang cakap rahsia jangan beritahu siapa-siapa <laughs> so dari ini very sensitive dan Nabi ada plan dia so bila dia hantar utusan pergi ke utara ke tempat Khaibar Muqtah tadi tu so dia orang semua ingat oh okay. Uh, kita punya misi ni masih continue ke utara kita tak pergi ke Mekah lagi so Arab Quraisy juga dapat dia orang ada spy dia orang ada all this uh, informers ni bagi tahu Rasulullah hantar uh, first batch of uh, soldiers pergi ke utara. So dia kata oh, oh dia mungkin nak serang utara dulu. Dan at the 11th hour kan orang putih kata hujung-hujung last minute. Dan ini berlaku pada bulan Ramadan eh, bulan Ramadan, bulan puasa. Nabi SAW bagi announcement kita semua akan pergi ke Mekah bersiap dan semua gathered up sehingga 10,000 tentera. Dulu ingat waktu Al-Hazab, Quraish dengan pakatan dia dengan Yahudi dan sebagainya Ada 10,000 tentera Kepung Mekah Sekarang Nabi balas balik 10,000 tentera Yang akan bergerak Marching Ke uh, Mekah Dan There is many stories there Kita try Kelajukan sikit Kita ada masa yang sangat terhad So apa yang berlaku lepas tu Nabi SAW bergerak Bagi arahan Nabi tinggalkan Seorang wakil Untuk jaga Madinah Dan yang lain semua Pergi ke Mekah Untuk Fatul Mekah Termasuk yang 8 orang Dihantar ke utara tadi Nabi hantar mesej Bagi tahu return back, follow dan join our marching ke Mekah. Dan dalam perjalanan itu sampai di satu point, Nabi berhenti. The first checkpoint keluar daripada Madinah. Nabi minta para sahabat semua untuk buka puasa. Dan itu satu tanda bahawa Nabi SAW sangat mengambil rukhsah yang Nabi yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi. Dan kita juga kalau waktu bulan puasa travel, cuma kena pastikan dah keluar daripada kawasan kita dalam travel baru kita buka puasa. Bukan kalau hari ni pagi ni flight ni, call 10 pagi flight. Tapi pagi tu tak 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 puasa dah kat rumah duk makan konflik ke apa kan. Ah tak boleh. Puasa dulu and when you are already dalam journey you boleh you boleh buka puasa. So Nabi SAW buka puasa. Dalam perjalanan baru nak gerak tu, baru one fourth lah lebih baru nak gerak, tiba-tiba Al Abbas dan juga Ummu Fadl datang. Dan ini story yang sangat signifikan kerana Uh, la hijrata ba'dal fath. Tidak ada lagi hijrah selepas pembukaan kota Mekah. Literally Al Abbas ni adalah pak Nabi SAW. Saya saya dapat bayangkan kalau ada orang yang tak nampak family tree tu, maybe nanti InsyaAllah nanti dalam kelas-kelas sirah yang akan datang kita sedang bincang dan usahakan supaya kita ada peta supaya kita boleh conteng tunjuk kita ada family tree. So kita boleh nampak siapa who is who, how they are related and so forth. So Al Abbas ini adalah pakcik Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sangat rapat, watak dia sangat penting dari awal lagi pasal Mekah dan dia baru masuk Islam dan dia orang yang literally the last man to do hijrah. Dia betul-betul orang terakhir dan dia tak tahu yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sedang bergerak ke Mekah. So dalam perjalanan tu dia nak sampai kat Madinah, jumpa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, beritahu pergi hantar isteri dan anak-anak dan join balik. You are literally the last person to make hijrah. Cuma saya terlupa nak cerita ada lagi beberapa orang penting termasuk Khalid Al-Walid yang juga membuat hijrah at the 11th hour lah basically. Tapi sebelum lagi dia berada Al-Abbas dan cara Nabi buat tu Nabi hantar satu surat kepada Khalid melalui abang dia. Bagi tahu nak abang dia tulis Nabi bagi tahu orang yang smart macam kau wahai Khalid. Nabi pelik macam mana dia tak boleh faham dan terima Islam. Dan Khalid ni ada few experience dah engage dalam perang dengan Nabi ni. Sebenarnya hati mereka ni sikit demi sikit unlock. Dan bila dapat surat tu, dia rasa convinced and rasa dimenangi hatinya. Dia tak rasa dikalahkan. Dan dia pergi. Dia Al-As dan sebagainya. Amr ibn Al-As antara orang terakhir. Dan dia datang balik sebagai pedang Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan dia adalah sahabat yang nak bunuh Nabi SAW sebelum tu. So dalam perjalanan uh, pergi ni, jumpa Al-Abbas. Abbas pun join sehingga mereka camp di satu tempat 10,000 tentera dengan pasang api dan sebagainya berkumpul ni Abu Sufyan datang Abu Sufyan tak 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 senang duduk dia tahu dan things are done tak boleh every dominoes is falling dan he is trying to do whatever he can so dia tengah keluar dan tiba-tiba dia terserempak dengan Abbas dan story ni penting sebab saya nak sebut tentang perpaduan sikit dalam a very small incident ni tiba-tiba terserempak dengan Abbas dan Abu Sufyan terkejut. Kau buat apa sini? Al Abbas. Al Abbas bagi aku dah masuk Islam. Aku dah bersama dengan Muhammad SAW. Dan mereka ada close family relationship. So kalau Omar yang jumpa, pretty much Abu Sufyan ended dah lah. Habis di situlah riwayat Abu Sufyan tu. Tapi Al Abbas dia rasa dia tanya Abu Sufyan tanya apa nasihat kau? Apa kita boleh buat sekarang? Aku tak nak you know end up macam ni. So Al Abbas pujuk Abu Sufyan bagi tahu the only option alang kau masuk Islam. So nego punya nego Abu Sufyan setuju untuk ikut Al Abbas untuk masuk ke dalam gerombolan tentera yang ada banyak checkpoint ni. So bila dah malam, dah gelap Al Abbas bawa Abu Sufyan semua ni bertanya, uh, checkpoint demi checkpoint bertanya siapa yang lalu sekarang ni? sebab gelap dan susah nak nak nampak wajah uh, al-abbas kata ini al-abbas dan aku sedang menunggang uh, unta ataupun keldai Nabi sallallahu alaihi wasallam dan itu memberikan signal macam security pass VIP lah uh, tak payah cek-cek. jalan jalan so dia dapat masuk sikit demi sikit dan orang tak nampak yang ada bersama dengan dia tu adalah Abu Sufyan kepala Quraisy tu tiba-tiba mungkin al-abbas pun tak expect checkpoint yang terakhir tu Umar Khattab yang jaga. Nabi Umar Khattab tanya ni siapa ni dan dia ternampak direct mata Abu Sufyan dan dia kenal Abu Sufyan. Dia kata alhamdulillah what a gift. Apakah hadiah yang percuma ni? Senang-senang bawa datang masuk tak ada perjanjian, tak ada apa semua terbatal dah basically nak kata dia dah boleh bunuh Abu Sufyan tu. Dan dan Al-Abbas tiba-tiba kata no, dia adalah di bawah pelindungan aku so kalau kita faham system tribal system waktu tu dia orang ada konsep boleh beri pelindungan macam visa, macam kita bagi uh, some sort of uh, jaminan, uh, dia di bawah protection aku, orang tak boleh sentuh dia so berlaku pergaduhan dan sebenarnya mereka dah bawa Abu Sufyan ni pergi jumpa dengan Nabi SAW, Nabi SAW sendiri sedang melihat keadaan tu, Nabi tak cakap sepatah apa pun dan berlaku pertengkaran antara Al-Abbas dan Umar sehingga Al-Abbas ni ingat dia baru masuk Islam. Dan dia tak duduk di Madinah dan dia tak ditarbiah untuk membuang ketaksuban, kabilah, kaum. Dia belum ditarbiah level tu. So dia keluarkan satu dialog yang sangat menyinggung amal khatab dan sebenarnya menyinggung orang-orang Islam yang dah dah ditarbiah untuk tidak melihat kehidupan dengan kacamata kaum, etnik, kabilah, warna kulit. So Al-Abbas kata, wahai Umar, kalau Abu Sufyan ni daripada Bani Adi, iaitu keluarga jalur kabilah Umar ni, mesti kau tak nak bunuh dia. Tapi disebabkan dia daripada apa, Banu Hashim, engkau nak buat macam ni. Ataupun daripada Banu Abdul Manaf, kau nak buat macam ni. Dan Umar macam, sebab dia orang dah lama tak dengar benda-benda macam ni. Dulu ialah kita duduk, hidup. Hidup kan. Sekarang dah tak ada dah sekarang dah, dah, dah terbuka, dah tak, tak, tak racist macam dulu dan sebagainya. Tiba-tiba datang orang yang baru join ni masih dengan slogan-slogan racist lah kalau kita boleh sebut. Dan Omar sebut satu dialog yang begitu powerful. Dan this is why we love Omar Khattab so much. Dia kata, hey Al-Abbas, kau tahu tak? Engkau masuk Islam ni, aku lebih happy daripada kalau bapa aku Al-Khattab masuk Islam sebab kau masuk Islam Nabi SAW sangat happy dan lebih happy kalau dari berbanding ayah aku masuk Islam so Omar leave it there untuk Al-Abbas fikir tak terlintas sebenarnya di dalam jiwa dan nurani Omar itu untuk argue tu atas dasar kabilah there's no such thing anymore dan Nabi SAW suruh disperse Nabi beritahu Abu Sufyan ni pergi duduk dengan Al-Abbas esok pagi datang jumpa aku So malam tu kita boleh bayang Al-Abbas convince Abu Sufyan masuk Islam jangan buat hal dah this is the last chance kau ada dah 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 dah. dah. Esok pagi Abu Sufyan dibawa jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dia kata dia ada panjang dialog dia. Dia berkata aku dah certain it is certain to me aku dah jelas aku dah nampak dengan clear kalau Tuhan aku itu benar tentu aku tak berada dalam keadaan aku berada sekarang ni. Maka aku terima la ilaha illallah tidak ada tuhan melainkan Allah. Tapi dia stop dekat situ je. Kemudian Nabi kata, celaka engkau, Abu Sufyan. Sebutkan, kau saksikan aku sebagai Rasulullah. Abu Sufyan kata, aku bab Tuhan Allah tu aku clear. Tapi bab kau Rasulullah ni, it's a bit difficult for me still. Dan yang duk convince dia yang sampai bawa masuk Abu Sufyan ke dalam camp tentera Islam ni semua siapa tadi? Al-Abbas. Waktu tu Al-Abbas pun dah rasa macam tak guna punya Abu Sufyan. Aku dah buat semua benda yang aku kena buat. Kau datang kat ujung-ujung ni, kau buat hal. Dan Al-Abbas ugut dia. Kalau kau tak nak mengaku dia sebagai Rasulullah, aku tak nak buat apa dah mati je lah kau ni. Ha, ibarat macam tu. Dan dengan keadaan tidak rela sebenarnya. Paksa rela lah istilah dia. Abu Sufyan mengucapkan syahadat. Syahadat la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. And Nabi so SAW leave it there. Nabi tahu. And, tapi Nabi ada cara-cara macam mana kemudian nanti dia akan. Cuma menariknya, uh, it's macam like footnote sikit. Rasmiah uh, suku, huh? laju lah jam. Uh, footnote sikit. Al-Abbas dan juga Abu Sufyan, dua orang ni, kita boleh consider lewat masuk Islam ni, never ever imagined melalui keturunan mereka berdua ini akan ada khilafah yang akan memerintah umat Islam lebih seribu tahun. Daripada keturunan Abu Sufyan ini adalah kerajaan Umayyah, Umawi dinasti. Kemudian daripada keturunan Al-Abbas ini adalah dinasti Abbasiyah, kerajaan Abbasiyah. Daripada dua orang ni, and they came to Islam pretty much very late lah sebelum berlakunya Fatul Mekah. So kemudian Nabi SAW bagi tahu tiga benda kepada Abu Sufyan disebabkan dia dah masuk Islam. Jadi Nabi SAW kata kami akan masuk ke Mekah. Siapa yang masuk ke rumah dan sebelum tu Al Abbas bagi tahu Rasulullah Abu Sufyan ni dia suka kalau kita bagi dia position, kita bagi dia rasa bangga sikit. Dia ni orang yang suka recognition. Kan kawan-kawan kita mungkin ada juga yang macam tu. Kita tahu kita nak kena bagi apa dekat dia supaya dia senyap ataupun dia happy lah. So Nabi SAW tahu yang pertama, siapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan dia akan selamat. Siapa yang masuk ke Masjidil Haram dia akan selamat. Siapa yang masuk ke rumah masing-masing, basically stay at home dia akan selamat. Dan kita sebut apa tadi Abu Sufyan ni disuka apa? Disuka rasa dijadikan hero, important, relevant. So di balik Mekah dia enam satu je yang Nabi sebut tu. Dia kata siapa yang masuk ke rumah aku dia akan selamat. And dia tak beritahu yang option nombor dua dan nombor tiga tadi tu. So bila masuk tu, orang Mekah sebelum dibalik tu Nabi dah suruh Al-Abbas tunjukkan betapa ramainya tentera Islam dan bila Abu Sufyan tengok Abu Sufyan kata that's it there is no there is no possibilities whatsoever untuk overcome tentera sebesar ini dia balik dan dia enam satu je dia kata siapa yang masuk rumah aku dia selamat so semua orang mula berpusu-pusu lah mula viral retweet breaking news everything happening whatsapp semua flooded dengan messages ramai orang pergi berkerumun dekat rumah Abu Sufyan dan bila isteri Abu Sufyan Hind dapat tahu benda ni dia bukan happy dia maki hamun suami dia tak guna kau pergi give up macam ni memalukan what a shame da, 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 sampai bila orang dah terlalu ramai kat rumah dia tu orang kata mana muat satu Mekah 2000 orang paling kurang nak masuk rumah kau kemudian dia kata sebenarnya ada lagi dua option siapa yang pergi masjid dan siapa yang pergi duduk rumah dia balik-balik pergi rumah duduk dan Nabi SAW mula march in masuk dan waktu masuk Nabi SAW, selalunya conquer masuk macam mana? Selepas 20, berapa tahun ni? 21 tahun lebih kurang. 20 tahun diseksa, didera, dihina, diperangi. Nabi masuk balik ke headquarters musuh. Conqueror masuk dengan dada yang bidang, dengan pedang, dengan segala macam portrayals of power. Tapi sebaliknya Nabi SAW duduk di atas unta, Nabi tunduk sehingga dahi Nabi SAW bersentuhan dengan leher unta tu dengan rendah diri Nabi SAW masuk dengan menyebut inna fatahna laka fatham mubina inna fatahna laka fatham mubina sambil bertasbih dan sambil beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala masuk semula ke kota Mekah membuka semula kota Mekah dan itu adalah misi yang ditinggalkan oleh Ibrahim AS. Beribu tahun dulu, Nabi Ibrahim sendiri doa supaya nanti akan diutuskan Nabi di kalangan mereka yang akan membacakan ayat-ayat Allah, menyucikan mereka dan sebagainya. So, Nabi masuk. Dan dalam sirah diceritakan, Nabi SAW tak pegang pedang, tak pegang panah, Nabi pegang tongkat. The first thing yang Nabi SAW buat bila masuk tu, ini adalah momen yang mereka nantikan dan waktu ini orang semua masih ketakutan duduk dalam rumah dan Nabi masuk dan Nabi announce bahawa ini bukan dan Nabi pun bagi arahan kepada tentera Islam ini bukan bertujuan untuk menumpahkan darah kita masuk untuk liberate untuk membuka kota Mekah ini bersihkan daripada semua perkara yang telah mencemarinya iaitu berhala-berhala yang mengelilingi kota Ka mengelilingi Kaabah dan yang diletakkan di dalam Kaabah so Nabi tawaf Nabi tak pukul pun berhala tu Nabi tunjukkan saja mukjizat Allah Subhanahu Wa Taala setiap satu berhala yang Nabi tunjukkan satu demi satu jatuh terhempas sambil Nabi pusing duduk atas unta kemudian Nabi SAW minta uh, dibawakan kunci Kaabah dibukakan kunci Kaabah tu dibuka pintu Kaabah Nabi masuk dalam tu ada lagi berhala-berhala segala macam dan itu juga semuanya di dihancurkan Kemudian Nabi SAW, first kali Nabi buat tu, menarik sebenarnya dah sirah di situ kan. Nabi SAW bila masuk, Nabi baca ayat uh, surah uh, al hujurat ayat yang ke-13. A'udhu billahi ya rajim. Ya ayyuhannasu inna khalaqnakum min zakarim wa untha. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Inna Allah alimun khabir. Wahai umat manusia, Sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari lelaki dan perempuan dan kami telah menjadikan kamu daripada berbagai bangsa, etnik, suku, puak, whatever lah kita nak panggil ni, supaya kamu berkenal-kenalan li ta'arafu. Dan tidak ada lagi status berdasarkan harta, pangkat, jalur keturunan, jawatan, melainkan yang membezakan kita semua ni hanya adalah kadar takwanya kepada Allah SWT. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi maha mendalam pengetahuannya which kalau takwa dan siapa pun tak akan tahu siapa level takwa dia yang paling tinggi hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu kemudian apabila orang mula keluar dan ini adalah satu scene yang begitu historik dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam semua orang at the mercy of the prophet sallallahu alaihi semua orang datang nak semua ni ada track record dia kebanyakan mereka bahkan saya lupa nak bagi tahu sewaktu masuk ke kota Mekah tu ada shortlisted sembilan nama yang Nabi beritahu Sembilan nama ini mesti dibunuh Sembilan sahaja Daripada dua ribu ni Sembilan ini mesti dibunuh Sembilan-sembilan ni ada namanya Dan ada ceritanya Tapi kalau kita pergi satu-satu ni Kita habis lebih daripada pukul sembilan nanti So Maybe satu masa nanti kita akan go deeper Ada yang sebahagiannya sehingga Menyebabkan anak Nabi SAW Jatuh daripada unta Sehingga tergugur kandungannya Jahat dia orang ni ada yang sampai uh, mengganggu uh, uh, wanita dan kanak-kanak, ada yang cuba membunuh, ada yang membunuh pak cik Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya. So, semua ni ada track record yang Nabi bagi tahu, Sembilan ini mesti dibunuh. Tetapi kerana hari ini hari rahmah. Hari ini hari kemaafan, bukan hari datang untuk membalas dendam. This is not a sign of revenge datang sini nak korek balik semua dendam kesumat lama. Yang mana kalau Nabi nak bertindak demikian, history will justify. That's how every conqueror does. Mana-mana sejarah kita baca, selain yang daripada kepimpinan Islam ni, macam Nabi SAW, Omar dan sebagainya, selain daripada tu, bila mereka conquer, mereka akan conquer dengan menumpahkan darah dan membalas dendam kesumat, kebencian, spread. Dia berasa akan sebarkan kebencian dan perpecahan. Tapi Nabi SAW datang, itu adalah signifikan terbesar berlakunya perjuangan islah Nabi SAW yang paling prioriti adalah membersihkan kiblat itu, membersihkan tauhid di Kaabah itu, itu tercapai dan Nabi tak pernah lupakan aspek perpaduan, Nabi nak kena jaga dan ini juga nak ayat yang Nabi SAW baca. Kemudian, orang semua mula keluar dan Nabi tanya kepada mereka semua, apakah pandangan kamu semua, Ani an Fa'ilun Bikum? Apa yang korang fikir aku perlu buat dengan korang ni semua? lama ni 13 tahun mereka dera Nabi SAW di Mekah bila Nabi hijrah pun mereka tak tak biarkan Nabi mereka dera lagi Nabi SAW emosinya fizikalnya kemudian orang semua mula memuji-muji dan merayu kat Nabi SAW engkau orang baik anak orang yang baik kau sangat pemurah kau pengasih dan semua ni bayangkan the mass ni a mass begging orang begging Nabi SAW kata idhabu wa antum tulaqa hari ini pergilah kamu semua dibebaskan tidak ada sebarang dendam kesumat nothing semua bebas semua dilepaskan dan nabi baca ayat daripada surah Yusuf la tathribu alaikumul yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin hari ini tidak ada apa-apa lagi basically nabi kata kamu semua clear you can go sesungguhnya Allah SWT Maha pengampun dan juga Maha yang sangat mengasihani dia yang paling mengasihani dalam wahwa arhamur rahimin. Dia yang paling mengasihani dalam kalangan yang mengasihani. Kemudian ada banyak event yang berlaku. Cuma saya nak stop di sini dan nak pergi deep sikit dekat surah Yusuf dan kita pergi kepada ending. Bila Nabi SAW dapat surah Yusuf ni, Nabi SAW dapat surah Yusuf pada ketika Nabi berada at the rock bottom. Nabi berada pada ketika paling sedih dalam hidup Nabi SAW. Especially selepas kewafatan Khadijah radhiyallahu anha. Bagaimana peristiwa tersebut berlaku? Nabi SAW pada hari pertama dapat wahyu lagi from the day one. Orang pertama yang percaya dekat Nabi SAW dan memberikan support kepada Nabi SAW adalah Khadijah. Anha. Kemudian so much Nabi lalui bersama dengan Khadijah. So waktu surah Yusuf turun pada waktu kesedihan Nabi, sebenarnya Nabi dah dapat signal dan Nabi ada harapan. Satu masa nanti aku akan berada daripada dasar telaga buta macam Nabi Yusuf diperlakukan semua tanpa ada hormat dan sebagainya nanti satu masa dia akan duduk di atas tahta dan dia akan sebut la alaikumul yaw. Allah dah bagi signal tu jauh sebelum ni lagi tapi surah tu dia ada memory surah tu turun waktu Nabi SAW sedang dealing with the deepest grief kesedihan yang amat dalam so Nabi SAW waktu Nabi pergi ke gua sebelum dapat wahyu lagi yang assist Nabi SAW yang tak pernah question Nabi SAW yang sentiasa offer comfort and love adalah Khadijah radhiyallahu anha. Dia sendiri hantar bekalan, dia uruskan keluarga. Kemudian kita tahu Khadijah radhiyallahu anha datang daripada keluarga yang kaya daripada latar belakang yang yang kenamaan bangsawan berkahwin dengan Nabi SAW yang sangat sederhana pada ketika itu. Sehingga Nabi pun tanya kenapa orang macam dia akan nak kahwin dengan aku. Dan how they get married tu adalah satu story yang sangat indah. So melalui semua ni sampai satu fasa Nabi SAW di boycott. Kalau ikutkan Khadijah radhiyallahu anha tak perlu pun join boycott tu. Sebab dia bukan termasuk dalam kabilah yang dituliskan dalam dokumen yang mesti di boycott. Tapi dia tak pernah ada second thought. Dia tak pernah question atau dia kata apa ni. kita hidup elok, elok je hari tu. Buat apa kita buat benda ni kacau kedudukan orang ilik dan kita diseksa tak. Dia tak pernah complain anything. Dia hanya duduk Ikut Nabi SAW setia dan antara faktor yang menyebabkan Nabi SAW uh, sangat sedih Waktu itu lagi Allah melihat Khadijah sehingga terpaksa makan rumput Ini datang daripada keluarga yang ternama, ada harta, ada kekayaan Waktu di uh, boykot Nabi SAW melihat sendiri bagaimana Khadijah derita Dan dia ada rasa macam ini berlaku sebab aku ini berlaku sebab aku. Dan kita ingat waktu Nabi SAW balik daripada gua, Nabi tak pergi cari Abu Talib, Nabi tak pergi cari orang-orang lelaki, mentor, murabi yang kita nak bayangkan itu adalah uh, befitting for a man. Tapi Nabi memang pergi dan cari isteri kesayangan Nabi SAW, Khadijah RA. Dan she gave that testimony. Kalla la Allahu abada. Allah tidak akan menghinakan kau. Dan bagi seorang isteri untuk menyebut semua kebaikan suami seperti itu is already a miracle. It's already a miracle. Dan disebut engkau sentiasa bersama orang lemah, orang miskin, orang yang ditimpa bencana, engkau memuliakan tetamu. Dan from day one, Khadijah was there. Sampailah selepas boycott, apa berlaku? Nabi SAW melalui satu fasa yang sangat tragik apabila Abu Talib meninggal. Bukan hanya soal Abu Talib itu memberikan perlindungan politik yang sebelum ini menyebabkan Quraisy tidak begitu agresif sehingga fizikal dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi Nabi juga sangat sedih sebab Nabi sangat mengharapkan Abu Talib masuk Islam. Nabi sampai the, at the very last breath, literally at the last breath tu Nabi kata, "Qul kalimatan uha juka indallah Yawm Al qiyamah." Kata satu kalimat ni aja, Aku akan berhujah untuk engkau di hari kiamat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebutkan ini saja. I will do with the rest. I will deal with the rest. Jadi okay, sama Nabi SAW tidak mendapat kelebihan melihat Abu Talib masuk Islam. Dan Nabi sangat sedih sehingga Nabi dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala inna kala tahdi man ahbab ta Allah sendiri kata engkau mencintai Abu Talib real deep love ini father figure dia yang membesarkan Nabi SAW. Satu so, kadang-kadang kita jumpa dengan kawan-kawan mualaf kita tak appreciate kita dapat Islam percuma lahir-lahir dah dinamakan dah diazankan saya waktu buat master banyak pengalaman interview orang-orang mu'alaf ni dia happy dapat jumpa Islam tapi uh, selagi mak ayah dia yang dia sayang, yang membesarkan dia sejak kecil itu belum Islam, they have something like a very burning uh, desire macam mana nak buat, dan antara story yang begitu menarik adalah Syekh Hamzah Yusof, kalau siapa yang kenal saya waktu baca dia post tu pun saya rasa meremang ayah dia masuk Islam literally seminggu sebelum meninggal dunia At the age of 80 something, and for those whole decades Hamzah Yusof dok mengajar orang Islam, caramai orang dia rupanya ada ada something yang holding him back. Ayah dia sendiri tak masuk Islam, until at the very last uh, seven days before uh, ayah dia meninggal dunia. So that was the feeling Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Belum selang tiga hari daripada Nabi mengalami situasi tersebut, Khadijah radhiyallahu anha meninggal dan para sahabat menceritakan kepada kita waktu Khadijah radhiyallahu anha meninggal para sahabat semua sangat bimbang tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat bimbang kerana apa nabi tidak senyum berbulan-bulan nabi menangis waktu malam Madinah ni Mekah ni bila sunyi dia bukan macam kita ada night life dan sebagainya dia gelap dia boleh dengar nabi menangis pada waktu malam teresak-esak kerana teringatkan Khadijah radhiyallahu anha dan dia ada experience yang luar biasa sampai Jibril alaihi salam pun pernah turun nak bagi tahu betapa letih dan dan committednya Khadijah radhiyallahu anha sehingga Jibril turun bagi tahu Allah sampaikan salam kepada Khadijah dan bagi tahu nanti di syurga dia akan dapat rumah daripada permata dan di sana nanti tidak ada hingar bingar bising dan dia akan rehat dan antara signal syarah sebut kerana, kerana apa dia sebut permata dan sebab whatever jewelry yang dia ada harta dia semua dibagi kat Nabi sallallahu alaihi wasallam 100% dibagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam so going through this Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian hijrah kita mungkin ingat Nabi lupa dah as people move on kita cakap kan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya tak pernah move on daripada Khadijah never he never moved on kita akan jumpa dalam riwayat sirah di Madinah banyak kali Nabi SAW sentiasa teringat Khadijah sehingga ada riwayat yang sebut uh, mendengar suara adik Khadijah pun Nabi trembling. Nabi rasa macam pernah tengok orang yang triggered dengan certain memory and then dia jadi macam anxiety, macam uh, apa heart breathing. Satu masa Nabi SAW sedang tidur, adik kepada Khadijah radhiyallahu anha halah binti Khuwailid. Dia datang dari Madinah ke Mekah. Ziarah sedara dan anak dia. Dan dia datang nak jumpa Nabi SAW. Dia ketuk pintu. Dan bila dia lantunkan suara dia. Nabi SAW terperanjat dan bangun. Ingatkan Khadijah. That's how deep he was longing for Khadijah. Dia tak pernah putus rindu dia. Sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi SAW. Allahumma hala. Allahumma hala. Dan Nabi SAW sentiasa bila ada makanan lebih. Nabi bukan macam kita makan every day dapat daging, every day makan order je tekan-tekan dekat phone. Nabi SAW sekali sekala akan ada makanan yang special dan apabila ada makanan yang special Nabi akan sentiasa agihkan sebahagian hantar pergi ke rumah kawan-kawan Khadijah radhiyallahu anha. Cerita semua ni sampai Aisyah satu masa radhiyallahu anha pernah Aisyah sendiri cerita dia begitu cemburu dia kata aku tak pernah jumpa Khadijah ni. Aisyah tak pernah jumpa Khadijah radhiyallahu anha. Tetapi Nabi ni setiap hari akan cerita tentang Khadijah. Ada jelah kebaikan Khadijah yang akan diceritakan dikenang sehingga satu masa perasaan cemburu ni menguasai, <coughs> ini menguasai ini emosi lah kan. Ya? Menguasai perasaan Aisyah sehingga dia dia terlajak kata radhiyallahu anha. Kita hormat kita sayang kepada Khadijah kepada Aisyah radhiyallahu anha kepada semua para sahabat tapi ada waktu ketika kita kena sedar bahawa mereka manusia mereka juga ada tendensi seperti manusia sehingga dia kata dalam bahasa Arab tu sangat <tuh> menarik as if there is no other woman kat dunia ni except Khadijah dia kata macam macam tak ada perempuan lain di atas muka bumi ni melainkan Khadijah dan dia kata dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukankah Allah dah gantikan kepada engkau lebih baik daripada perempuan yang hujung bibirnya itu merah waktu saya baca teks hadis saya kata benda maksud hujung bibirnya merah tu maksudnya dia nak kata perempuan tua yang tak ada gigi sebab kita di hujung bibir kita nampak putih kan ada gigi kan dia gusi maksudnya dia nak kata that old woman sampai bila kau nak duk, sebut tentang that old woman Nabi SAW ni orang yang charming, orang cool, dia boleh handle high intensity, punya pressure. Tapi waktu Aisyah sebut benda tersebut, Aisyah radhiyallahu anha cerita Nabi saw berubah wajah seolah-olah sedang menerima wahyu. Nak bagi tahu betapa beratnya perkataan itu menyinggung perasaan Nabi saw. Dan Nabi kata demi Allah, Allah tak gantikan untuk aku seorang wanita lebih baik daripada dia. Siapa pun tak menggantikan dia. Sewaktu orang tak beriman dengan aku, dia beriman dengan aku. Sewaktu orang kata aku penipu, dia kata aku bercakap benar. Ketika orang semua tahan harta dia tak bagi aku, diberikan semua harta dia. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berikan aku anak-anak melalui dia tidak melalui wanita-wanita lain. Uh, dan Aisyah sebut that was the very last time dia sebut anything with regard to uh, Khadijah radhiyallahu anha. Dan antara peristiwa ini bayangkan ini konteks perang ni Nabi saw dalam perang Badar ada tawanan perang dan salah seorang tawanan perang tu adalah menantunya sendiri Al As Amr bin As Al-Aas Al Ibn Rabi'ah Dan Zainab Isteri kepada Al-Aas ni Anak Nabi SAW sendiri berada di Mekah So nak tebus tawanan ni Kena hantarlah something yang valuable Untuk tebus Ini adalah suasana perang Baru lepas bloodshed Lepas so much tension Tiba-tiba barang yang sampai kepada Nabi SAW Daripada Zainab itu adalah Kalung Rantai Yang dihadiahkan oleh Khadijah Kepada Zainab waktu perkahwinan dia dan Nabi tengok je rantai itu Nabi menangis. Just looking at that rantai Nabi menangis. Tadi Nabi dengar suara pun Nabi. So this is, kita selalu kalau cerita pasal pemimpin besar ni, kita tak ada sisi dia tu sebagai seorang loving husband, sebagai seorang yang sangat, as uh, a lover, sangat sangat halus perasaannya. Dia menangis sehingga kemudian diminta kepada sahabat, kalau boleh, this is a special request, lepaskan tawanan ni dan beri juga balik rantai ini pulang kepada tuannya. Sebab dia tak boleh tengok rantai isteri kesayangan dia itu dijadikan bahan tebusan. Sampailah bila Nabi SAW waktu Fatul Mekah ni, bayangkan Nabi masuk ni sebagai apa? Nabi masuk sebagai bukan hanya leader Mekah. Eh. Bila Fatul Mekah, Nabi bukan sekarang the the highest leader of Mekah. Nabi adalah the highest leader of the entire region of Arab. Seluruh semenanjung tanah Arab tu, ketuanya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketuanya adalah Nabi sallallahu Dan orang semua berebutlah bagi tempat tinggal. Kan siapa tak nak Abu Sufyan barangkali dia offer rumah dia. Ada lagi orang-orang lain pembesar-pembesar lain yang rumahnya besar selesa offer. Aina tanjil, aina tanjil. Kau akan turun di mana? Dalam Sahih Bukhari diceritakan hadis ini dan orang semua eager lah nak macam Nabi sampai ke Madinah dulu semua orang nak sambut Nabi datang duduk rumah dia di Mekah pun hal demikian yang sama semua orang tapi kemudian Nabi sebut Nabi minta orang yang uh, uh, bersama Nabi SAW untuk tolong pasangkan kemah dia di Hujun Hujun tu apa? Hujun tu tempat Khadijah radhiyallahu anha dikuburkan semalam so, tu Nabi SAW tidur di sisi kubur Khadijah radhiyallahu anha as if going back to the very beginning, how it all started. So waktu Nabi berada di puncak kuasa menyaksikan everything falls into his hand, Nabi tak pernah lupa isteri Nabi SAW yang Nabi kasihi, yang Nabi cintai Khadijah RA. Dan kita hanya boleh imagine apabila hadis sebut dalam proses bagaimana bila kita meninggal dunia, roh kita akan naik ke langit. Roh kita akan bertemu dengan orang-orang yang beriman orang-orang yang kita kenal dan you know kita hanya boleh membayangkan bagaimana selepas sekian lama terpisah tu Nabi SAW kemudian bertemu balik Khadijah radhiyallahu anha dan kita doa kepada Allah SWT supaya satu masa nanti kita akan diberikan rezeki peluang untuk kita dapat berjumpa mereka berdua dan dapat berkenalan dengan ibu kita juga Khadijah radhiyallahu anha dan ada satu hadis yang sangat best lah daripada Nabi SAW as if Sangat indah hadis tu. Nabi Azif macam kata, I don't deserve this. But I was blessed with this. So Nabi kata, Ini qad ruziqtu hubbah. Nabi kata, Aku direzekikan cinta Khadijah ni. It is a special rizq given to me. Sebab tu uh, kalau saya boleh summarize uh, sikit. Yang pertama, uh, When we seek to find romantic stories, this and that. Kita duduk bayangkan, kita follow certain uh, artis ataupun certain legends of novels and what not. No, you read sirah. Baca sirah, you akan jumpa cinta yang betul-betul tulus ikhlas. Yang bukan sekadar uh, dongengan. Dan dalam ni juga kita belajar. Nabi SAW, pertama Nabi memang committed kepada islah. Dan antara rezeki terpenting kepada mana-mana orang yang nak commit diri dia kepada anything a good cause, sirah menunjukkan kepada kita siapa pasangan dia itu sangat mempengaruhi. Siapa pasangan dia itu sangat mempengaruhi. So for those who have married, then kita try to uh, strengthen, nourish, suburkan hubungan kita supaya satu masa waktu kita mungkin akan diuji, hubungan itu bertahan sebagai satu hubungan yang erat. Kalau yang sedang mencari pasangan, always remember, this would be one of the most important decision, if not the most important decision you will make in your life. Beyond decision nak pilih career, beyond decision nak pilih jurusan belajar, memilih pasangan itu adalah decision yang jauh lebih kritikal. Ini yang menentukan banyak benda kehadapan selepas itu. So yang pertama tadi, islah. We need to have something. Jangan hidup hanya dengan you know, BAU, business as usual. Pergi kerja, ada duit, just get enough food, get enough uh, entertainment and then die. No. Kita contohin Nabi SAW. Have something that you fight for. Deep within from your inner voice, this is what you believe you fight for. And semua kisah Nabi dalam Quran menunjukkan the moment you you choose to be in that path, memilih jalan islah, membaiki sesuatu, mem memperelokkan sesuatu, dia datang dengan package Pain, suffering, patience, pengorbanan, semua itu akan datang. There is no red carpet kepada mana-mana orang yang nak memperjuangkan islah ataupun nak memperjuangkan apa-apa cause yang dia believe in. Yang kedua, formula dia adalah mesti digerakkan dalam kerangka menjaga kesepaduan, perpaduan, bukan memecah-belahkan. Orang selalu guna slogan as if bila orang datang buat perubahan, dia ni datang dan memecah-belahkan. Kaum kita memecah belahkan negara kita, memecah belahkan kabilah-kabilah yang ada. Ya, diorang akan guna slogan-slogan itu tapi kita kena sincere dan kita tahu kita buat ni sebenarnya untuk unite people to a higher purpose. To unite people for a higher values dalam hidup dan itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tunjukkan dalam sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. So sebenarnya ada banyak lagi cerita lepas tu Nabi suruh Bilal Azan atas Kaabah. Kemudian Nabi bagi kunci Kaabah itu kepada keturunan Uthman. Uh, Uthman Ibn... Uh, saya tak ingat dengan tepat nama dia. Hari ini tak pakai notes. Uthman Ibn Talha ataupun Uthman Ibn someone. Saya tak ingat. Tapi nama dia Uthman. Dan kunci Kaabah itu sampai hari ini berada di bawah tangan keturunannya. Masih sampai hari ini. Dan Nabi ada beberapa lagi proses Nabi buat. bai'ah dengan orang lelaki-lelaki. Kemudian bai'ah dengan orang-orang wanita masuk Islam. So, so many things happen. Sebelum nanti kemudian Nabi SAW, Nabi akan stay lebih kurang 19 hari di kota Mekah. Kemudian Nabi akan pergi ke Hunain. Ada peperangan yang besar juga akan berlaku. Dan sebenarnya emosi para sahabat tidak berhenti. Di euforia kan. Menang ni menang euforia. Tak tak habis kat situ. Di sini pun sahabat-sahabat Ansar dah mula rasa oh Nabi dah jumpa balik relatif dia. So dia ketinggalkan kita. Kita berkorban selama ni. Akhirnya Nabi balik semula kepada kaum dia. Dan Nabi dimaklumkan oleh Jibril AS bahawa orang-orang Ansar sebut demikian. Dan Nabi panggil. Dan Nabi tanya, betul ke kamu sebut demikian? Dia kata, ya kami sebut demikian. Nabi kemudian as if buat satu sumpah. Di mana kamu ma di mana kamu hidup, aku hidup di situ. Di mana kamu mati, aku mati di situ. Nabi begitu. I will never leave Ansar. Dan sebenarnya peristiwa ini akan berulang. Selepas ini bila menang Hunain, akan ada ghanimah yang sangat besar. Dan tiba-tiba orang yang senior yang dah lama dalam perjuangan ni tak dapat. Basically tak dapat apa. Yang baru masuk ni, yang mengucap pun separuh hati paksa rela ni, dapat beratus-ratus unta. Dan that story is a very long one and a very emotional one. So sepanjang proses ni, kesatuan itu terus diuji. Uh, dan leaders yang datang selepas tu kita akan lihat Abu Bakar, Omar Uthman, Ali dan seterusnya mereka akan lalui, mereka sambung perjuangan Islam tu tapi dalam proses tu antara cabaran yang paling besar mereka hadapi adalah untuk menjaga dan kesatuan itu. Semoga-moga Allah SWT bantu kita faham. Ini basically uh, a very summarized version of Al-Ahzab, Hudaybiyah dan juga Fathul Makkah. Moga-moga nanti ada masa lain kita boleh uh, go deeper, kita boleh guna tools Maps, uh, diagrams, family trees And apa lagi bahan-bahan yang boleh digunakan Timeline dan sebagainya Untuk kita understand better dan make a commitment to always uh, Do something to learn sirah Nabi SAW Saya rasa there is There is no other subject will transform your character uh, I mean like our character and Our thinking process, mindset dan sebagainya Seperti sirah Nabi SAW So itu sajalah kot insyaAllah Saya pun tak nak panjangkan lebih daripada apa yang sudah diceritakan. Kalau ada apa-apa soalan ataupun ada pandangan kita boleh bincangkan.